PH. Jadi sekarang saya ingin menjemput uh, Menteri untuk menggulung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Tuan Yang Dipertua. Terlebih dulu saya bagi pihak JPM khususnya untuk perkara mengenai Suruhanjaya Pilihan Raya mengucapkan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan peringkat jatuh kuasa Tuan Pengurusi yang Berhormat Tuan Pengerusi iaitu Yang Berhormat Kinabatangan Pasir Gudang Arau dan juga Spang sekejap tadi yang menyentuh perkara-perkara berkaitan dengan SPR. Saya ingin menjelaskan bahawa berdasarkan kepada kertas perintah satu ini iaitu anggaran perbelanjaan mengurus tambahan pertama tahun 2019 SPR telah diperuntukkan sebanyak 15 juta 650 ribu ringgit Daripada jumlah ini, saya suka menjelaskan bahawa untuk membiayai lima pilihan raya kecil, iaitu pilihan raya kecil uh, Cameron Highland, pilihan raya kecil Semenyih, pilihan raya kecil Rantau, pilihan raya kecil Sandakan dan Tanjung Piai, ianya telah melibatkan peruntukan sebanyak 12 juta 946,353 ringgit 50 sen Secara detailnya saya boleh jelaskan satu persatu mengikut apa yang telah dikendaki oleh SPANG tadi. Pilihan area kecil Parlimen Kamara Helen telah memakan kos sebanyak 3.503 juta. Semuanya 1.8 juta. Rantau 1.827 juta. Pilihan area kecil Parlimen Sandakan 3.137 juta dan parlimen uh, PRK parlimen Tanjung Piai 2.677 juta. Itu jumlahnya semua 12.946 juta. Menteri, menteri boleh menteri. Tuan-tuan, menteri boleh. Selain boleh daripada jelaskan itu jelaskan. Uh, menteri, daripada sini. jumlah ini juga sejumlah 400,000 telah so minta kelan sikit boleh. Okey. Okey, terima Let's kasih start. menteri. Terima kasih sahabat saya yang berhormat Kota Baru. Yang berhormat saya nak tanya Setuju tak dengan saya bahawa Pian Raya Kecil Rantau dilakukan setelah berlakunya satu petisyen Pian Raya yang menyebabkan Pian Raya kemenangan calon BN ketika itu dibatalkan. Saya nak tanya yang berhormat, adakah yang berhormat setuju bahawa sepatutnya kes persis itu tidak boleh berulang lagi? Di mana seorang calon nak bertanding dihalang daripada masuk ke Dewan itu menyebabkan berlaku pencemaran air, itu menyebabkan sebenarnya pembaziran yang yang telah berlaku. Jadi saya rasa yang berhormat, boleh tak kalau boleh selepas ini kita permudahkan. Kalau calon nak masuk tanding, masuk dalam dewan, penamaan calon jangan dihalang sehingga menyebabkan mereka dia melai dia apa tidak dibenarkan jadi calon. Terima kasih. ambil perhatian. Terima kasih. Terima kasih. Uh, kita akan, uh, akan ambil perhatian. Yang uh, menteri, yang berhormat menteri. Selain daripada ya. sedikit ya, ya berhormat. Silalah Jelutong. Terima kasih, Pak Menteri. Uh, saya mengambil kesempatan ini untuk berbahas dengan Yang Berhormat Menteri, menarik perhatian kepada perkara yang yang sama seperti yang diutarakan oleh Yang Berhormat Sepang. Pilihan raya di Cameron Highlands terpaksa diadakan semula disebabkan oleh tindakan uh, calon Barisan Nasional yang menang yang menggunakan wang untuk memenangi pilihan raya tersebut. Jadi saya bersetuju dengan Yang Berhormat Sepang, kalau boleh uh, suruh aja pilihan raya diberi kuasa untuk memutuskan bahawa calon kedua yang memenangi pilihan raya tersebut sepatutnya diberikan peluang untuk menyandang jawatan yang berhormat untuk mewakili kawasan itu. Kalau tidak, tiap-tiap kali berlaku sesuatu perkara seperti begini, terutamanya yang melibatkan rasuah oleh calon yang bertanding, kita terpaksa Mengambil beban Untuk membelanjakan wang Untuk mengadakan pilihan raya itu semula Menyusahkan rakyat Jadi bolehkah saya mencadangkan bahawa Dalam pilihan raya-pilihan yang akan datang Suruhanjaya pilihan raya Di bawah yang berhormat Diberi kuasa Untuk melantik calon kedua untuk memenangi sebagai pemenang uh, pilihan raya tersebut uh, supaya beliau dapat uh, menyandang jawatan tanpa mengadakan satu lagi pilihan raya. Masih, Boleh ke pertimbangkan? Masih, si, masih, Terima kasih. Terima kasih. Saya faham uh, sebagaimana yang Jelutong sedia maklum bahawa perkara itu setakat ini tidak ada dalam dalam undang-undang uh, yang sedia ada. Namun demikian, kita pernah melalui satu petisyen pilihan raya. Uh, kalau Jelutong masih ingat di Parlimen Bukit Bintang di mana apabila uh, Kemenangan satu calon dibatalkan, Mahkamah Pilihan Raya telah mengisytiharkan calon yang kalah itu untuk menjadi ahli parlimen. Itu terpulang kepada budi bicara mahkamah berdasarkan kepada peruntukan undang-undang dan juga fakta dalam setiap kes tersebut. Terima kasih. Seterusnya saya nak nyatakan bahawa berdasarkan kepada peruntukan 15 juta ini terdapat peruntukkan sebanyak 400 ribu diperuntukkan bagi membiayai petisyen pilihan raya oleh kerana dalam pentadbiran kerajaan yang lepas telah diputuskan oleh Jabatan Peguam Negara bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya tidak boleh menggunakan khidmat Jabatan Peguam Negara dengan kata lain SPR perlu melantik Peguam Bebas untuk mewakili mereka di dalam sesuatu petisyen pilihan raya. Ada empat petisyen pilihan raya, iaitu uh, petisyen pilihan raya Parlimen Jasin, Parlimen Sipitang Sabah, uh, Don Rantau Negeri Sembilan dan uh, Parlimen Kimanis yang telah menelan belanja RM400,000 kerana SPR terpaksa menggunakan khidmat peguam swasta bagi mewakili SPR. Sedangkan sebelum daripada ini, kerajaan memutuskan Jabatan Peguam Negara mewakili SPR di dalam semua kes-kes petisyen pilihan raya dan kerajaan pada masa itu dan juga kerajaan sekarang ini berpandangan sebenarnya Jabatan Peguam Negara mempunyai kepakaran yang boleh dikatakan tidak boleh dipertikaikan malah melebihi daripada peguam-peguam swasta yang sekali-sekala membuat kepetition ini, mereka mempunyai kepakaran dan oleh itu kerajaan sekarang akan memikirkan dasar yang baru terhadap uh, perwakilan kepada SPR jika sekiranya uh, berlaku petition pilihan raya. Saya nak merujuk kepada apa yang dibangkitkan oleh yang berhormat uh, Pasir Gudang sahabat saya. Saya amat berminat dengan apa yang dibangkitkan oleh Pasir Gudang khususnya berhubung dengan akta anti-lompat parti yang telah saya jawab dalam penggulungan hari Isnin yang lepas. Setakat ini itulah otoriti uh, yang kerajaan gunakan, perkara 10.1 dalam perlembagaan iaitu Freedom of Association tetapi saya meneliti pandangan uh, Yabu Ahmad dan saya pun semalam saya tengok Yabu Ahmad punya press statement, saya mungkin agak bersetuju dengan uh, 10 2C yang mengatakan bahawa dalam apa-apa sekatan yang didapati perlu dan suai manfaat demi kepentingan keselamatan persekutuan atau mana-mana bahagiannya ketenteraman awam atau prinsip moral kan jadi insyaallah kita akan meneliti perkara ini namun demikian setakat ini setakat ini kerajaan masih lagi terikat dengan keputusan kes Dun Kelantan melawan Nordin Saleh Tahun 1992 dan kita menunggu uh, kes terbaru yang dijangka akan menyusul uh, berikutan kes di Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang. Jadi itu saja uh, mengenai SOP yang dicadangkan oleh Kinabatangan. InsyaAllah uh, garis panduan yang ditetapkan agar kawasan yang uh, bergejala dalam menghadapi pilihan raya khususnya pilihan raya negeri Sabah yang melibatkan 73 dun itu akan uh, kita buat akan kita pastikan dapat dilaksanakan sebaiknya kerana SPR mempunyai pengalaman mengendalikan PRK Doncini dan yang terdekat ni PRK Slim dan untuk makluman ahli-ahli uh, dewan juga uh, tadi saya tak sempat nak sebut bahawa apabila Pasir Gudang menjelaskan memang Pilihan raya umum ke-14 menelan belanja kira-kira 500 juta. Dan saya dipahamkan oleh uh, SPR bahawa sekiranya ini sekiranya uh, kerajaan mengadakan pilihan raya snap untuk seluruh negara pada masa ini pasca Covid, ia dikatakan dianggarkan perbelanjaan sebanyak 1.2 bilion diperlukan untuk mengendalikan bukan 700 juta semua SOP diikuti ianya akan melibatkan itulah anggaran yang dirasa akan diperlukan untuk YB mengendalikan Menteri. perkara ini YB atas Menteri. dasar itu Menteri, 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 belum sebelum landing Pontian ada ada ya, celahan kan? tadi saya tengok Pontian dulu kemudian Jelutong ya, terima kasih tadi saya ada mencelah uh, YB Arau uh, Yang bawa Menteri mengenai SOP PRK yang tidak membenarkan ceramah di tempat terbuka, walhal pada pandangan kami tempat terbuka lebih selamat daripada tempat tertutup. Kemudian penamaan calon hanya tiga orang boleh masuk, sedangkan ruang di kawasan pusat penamaan calon itu boleh 250 orang. Perlulah saya kira ditambah ruangan itu. Dan di sini disebut program perintis high impact smart training yang digunakan untuk perbelanjaan ini. Saya ingin tahu apa benda program ini. Sila Hantian, uh, saya telah menjelaskan tadi bahawa SPR mempunyai uh, satu garis panduan atau SOP yang telah diputuskan oleh uh, pihak Kementerian uh, Kesihatan Malaysia yang mana SPR terikat mematuhi sepenuhnya jika sekiranya tidak ianya bercanggah dengan undang-undang yang sedia ada. Yang keduanya mengenai high impact ini adalah berhubung dengan suatu pelaksanaan program high impact smart training HIST iaitu uh, ketua tempat pilihan raya bagi tempat mengundi bagi pelihara umum Dewan Undangan Negeri Sarawak yang ke uh, 12 ini pelaksanaan berhubung dengan perkara-perkara uh, yang diperlukan untuk pilihan raya negeri Sarawak uh, yang ke 12 selain daripada itu YB uh, Menteri ya saya rasa tak ada lagi dak berkenaan dengan last last ah uh, yang Bapak Menteri telah menyebut tentang uh, pilihan raya uh, di uh, snap elections di Sabah. Now, saya ingin tanya uh, dua perkara. Perkara ini adalah perkara yang penting sebab sekarang umum mengetahui kita uh, dilanda dengan wabak COVID. Now, uh, adakah pihak Suruhanjaya Pilihan Raya uh, akan diberi kuasa-kuasa uh, tambahan Uh, untuk juga mempertimbangkan kesalahan-kesalahan terhadap pihak-pihak tertentu yang memaksa pilihan raya ini diadakan. Yang membuat langkah-langkah uh, uh, untuk uh, dengan izin, kalau saya gunakan istilah membeli wakil-wakil rakyat. Di mana kita lihat uh, kerajaan yang Sabah yang ada sekarang tidak ada sebarang pilihan kecuali menyerahkan mandat kembali kepada rakyat. So saya ingin tanya sama ada Suruhanjaya Pilihan Raya akan diberi kuasa untuk mengambil tindakan terhadap pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab okay. yang masih. memaksa pilihan raya ini diadakan masih. dalam Maik, masa wabak COVID diadakan terima kasih Jelutong yang memaksa pilihan raya diadakan adalah pihak yang menasihatkan TYT supaya Dewan dibubarkan ya. itu yang memaksa Yulutong. yang kedua SPR tidak mempunyai maklumat mengenai apa yang disebut pembelian dan sebagainya jika sekiranya ada laporan SPRM atau polis biarlah pihak tersebut menyiasat. Jadi dengan kata kata itu saya menggulung perbahasan saya mesti. untuk Saya sebut ni yang Muhammad. Soalan saya Cini, Cini. Di mana diberi tempoh masa untuk mengundi tu kepada pengundi? Pengundi dia syaratkan mesti mengundi pukul 8, pukul 12. Apakah Araw, itu akan dikaji semula? Arau menteri telah a, menggulung dan telah menamatkan penggulungan beliau.